Sabah merekodkan 76 kes pertussis atau batuk kokol dalam tempoh Januari hingga semalam. Peningkatan 986% berbanding tempoh sama tahun lalu hanya 7 kes. Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa berkata dalam tempoh sama satu kematian direkodkan. Kementerian Kesihatan bagaimanapun tidak memperincikan kes kematian itu sama ada melibatkan kanak-kanak daerah mana atau adakah mempunyai kaitan dengan cuaca panas dan serok haba ketika ini. Daripada ini semua kita hanya berdepan dengan satu kes kematian atau fatality lah ya. Jadi ada beberapa daerah yang juga kita kenal pasti tentang hal kes ini. Selain Kota Kinabalu yang merekodkan 20 kes, 3 daerah lain yang mencatatkan kes tinggi, Lahad Datuk 16, Tawau 15 dan Putatan 8 kes. Kes membabitkan warga tempatan paling banyak 41 kes, diikuti warga Filipina 27 dan warga Indonesia 8 kes. Kementerian Kesihatan akan terus memantau situasi batuk kokol itu bagi memastikan ia tidak menular. Ditanya mengenai rekod wabak batuk kokol di negeri lain, Dr. Zaliha berkata pihaknya akan meneliti statistik di seluruh negara. Sebelum ini, tular video memaparkan seorang petugas dari Pejabat Kesihatan Daerah Putatan membuat pengumuman pengisytiharan wabak batuk kokol di Kampung Ketiau. Pertussis atau batuk kokol, whooping cough adalah penyakit cegahan vaksin yang disebabkan oleh bakteria atau Bordetella pertussis. Kuman disebarkan melalui udara ketika pesakit bersin atau batuk dan boleh menjangkiti semua orang tanpa mengira usia. Bayi dan kanak-kanak yang tidak mendapat imunisasi lengkap adalah golongan paling berisiko dijangkiti.